manfaat kebajikan yang telah disediakan. Jawatan kuasa khas bagi menyiasat insiden 6 anggota bomber yang maut ketika menjalankan operasi mencari dan menyelamat seorang remaja yang terjatuh ke dalam lombong di Taman Putra Perdana Puchong Selangor awal bulan lalu akan mula bermesyuarat minggu hadapan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, jawatan kuasa khas itu dipengerusikan golongan profesional termasuk kalangan ahli akademik dan pertubuhan bukan kerajaan atau NGO. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas menyampaikan penghargaan Wira Merah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia di pejabat JBPM di Putrajaya hari ini. Insurans Kesatuan Pekerja-Pekerja Bomber Malaysia sebanyak RM42,000.